Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaannya, hidayah yang dicurahkan olehnya. Dan terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama menyokong dan meneruskan penghayatan kita bersama pada surah Al-Kahfi. Siaran pada kali ini adalah merupakan bahagian yang ketiga, yang mana insya-Allah kita akan menyelongkar sebahagian dari ayat-ayat 4 dan 5 dari firman Allah Subhanahu wa taala di surah tersebut. Namun sebelum kita menjangkau kedua ayat itu, ayat 4 dan 5 ini, antara kesimpulan yang dapat kita simpulkan secara bersama, pengajaran ringkasan dari ayat 1 hingga ayat 3 permulaan surah Al-Kahfi ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang mana memberikan penjelasan kepada kita, yang bermula dengan firman Allah, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, seperti mana yang ditafsirkan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti. Alhamdulillah bermaksud segala puji bagi Allah. Allah beritahu kepada kita, Allah perintahkan kepada kita, yang akhirnya kita perlu beriman. Itulah yang telah sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang kedua yang lalu. So, dalam kesimpulan yang ingin sama-sama kita lihat adalah Al-Quran merupakan kitab suci yang Allah turunkan melalui malaikat Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk baginda sampaikan kepada sekalian manusia. Maka ia buat orang-orang musyrikin Makkah yang pertama kali Al-Quran ini disampaikan. Al-Quran yang diturunkan ini adalah sebagai penjelasan teguh tentang kebenaran Allah, tentang kehebatan dan kebesaran Allah, tentang keupayaan Allah, yang mana mereka meraguinya. Sebab itu mereka tidak menyembah Allah Tuhan satu-satunya. Jadi Allah memberikan penjelasan yang cukup teguh, yang cukup kukuh untuk membuktikan hal-hal tersebut. Sementara kepada orang-orang ahli kitab pula, Al-Quran yang diturunkan ini adalah sebagai peringatan. Peringatan terhadap mereka atas semua penyelewengan yang mereka lakukan ke atas kitab-kitab terdahulu. Sebahagian ayat-ayat firman-firman Allah dalam kitab Taurat, dalam kitab Zabur, dalam kitab Injil, mereka sembunyikan. Sebahagiannya pula mereka nyatakan. Bahkan sebahagian daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala di kitab-kitab terdahulu ini, mereka ubah suai. Mereka menyesuaikannya konon atas alasan ikut keadaan, ikut keperluan semasa. Mereka ubah suai yang selari dengan selera mereka.
sejajar dengan kehendak mereka, khususnya para pemimpin pada satu-satu masa. Dan orang-orang ahli kitab ini kita sedia maklum sama ada orang-orang Yahudi maupun orang-orang Nasrani. Sementara bagi orang-orang yang beriman pula, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongannya. Allahumma amin. Al-Quran ini adalah antara lain sebagai berita gembira buat kita. Janji Allah, labisina, ia akan kekal, fihi abada, kekal di dalamnya buat selama-lamanya, iaitu di atas nikmat Allah, hidayah petunjuk Allah, ibadah yang kita lakukan dengan penuh kelazatan, dengan penuh kenikmatan semasa di atas muka bumi ini, dan itu semua nantinya akan membawa kita kekal abadi dengan penuh nikmat yang lain pula, iaitu nikmat di syurga Allah Subhanahu wa taala. Inilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, antara yang dapat kita simpulkan pengajaran-pengajaran daripada ayat 1 hingga ayat 3. Izinkan saya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita hayati dan kita selongkar sedikit dua ayat berikutnya, iaitu ayat 4 dan ayat 5. Allah Subhanahu wa taala pada dua ayat ini memberikan peringatan kepada mereka yang menyifatkan Allah ini mempunyai anak. Sama ada orang-orang ahli kitab pun, Yahudi dan Nasrani, mahupun orang-orang musyrikin. Yang mana orang-orang musyrikin ini mempercayai bahawa para malaikat itu adalah anak Tuhan, bahkan anak perempuan Tuhan. InsyaAllah akan kita selongkar nanti, sebentar lagi. Yuk kita hayati dulu dua ayat yang dimaksudkan ini, ayat 4 dan 5 surah Al-Kahfi ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadallahu walada. Dan juga Al-Quran itu memberi yunzira, memberi amaran. Amaran kepada orang-orang yang berkata, ittakhadallahu walada, Allah mempunyai ataupun mengambil seorang anak. Walada ni seorang. Jadi Allah tu tidak punya ramai anak, satu aja, seorang aja. Dan di sisi orang-orang ahli kitab, walada ini anak lelaki. Macam tadi disebutkan, di sisi orang-orang musyrikin Quraisy, anak perempuan. So itu ayat 4 tadi. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim. Mereka sebenarnya, kata Allah, yang mengatakan Allah mempunyai anak ni, mereka sebenarnya tidak mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya. Ini adalah dakwaan-dakwaan, rekaan-rekaan, kebohongan-kebohongan. Sama ada mereka wala liabaihim, datuk nenek moyang mereka pun tak punya pengetahuan tentang itu. Tak tahu perkara yang sebenarnya. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Besar sungguh kebohongan, perkataan-perkataan yang dikeluarkan dari afwahihim, mulut mereka. Jadi mereka yang menyatakan Tuhan ini punya anak, ia adalah suatu kebohongan, dan kebohongan pendustaan
yang cukup besar. In yaquluna illa kadhiba. Mereka tidak berkata kecuali mereka hanya berkata dusta saja, berbohong saja. Nah, inilah dua ayat 4 dan 5 dari surah Al-Kahfi ini. Kembali ke ayat 4, bila mana Allah Subhanahu wa taala firmankan, wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada. Dan Al-Quran ini diturunkan untuk memberi amaran kepada mereka. So, bila yang dikatakan mereka ini siapa? Pertamanya, mereka adalah orang-orang musyrikin. Itu yang tadi kita sebutkan, orang-orang musyrikin menganggap para malaikat adalah anak Tuhan, bahkan anak perempuan Tuhan. Di ayat 57 surah An-Nahl, Allah membongkar kebohongan mereka. Firman Allah, wa yaj'aluna lillahil banati subhanah walahum ma yashtahun. Dan mereka mengatakan, mereka ni yang dimaksudkan adalah orang-orang musyrikin ni lah. Mereka mengatakan Allah mempunyai anak perempuan, al-banat, anak-anak perempuan. Subhanah, maha suci Allah. Sedang bagi mereka pula, mereka sediakan apa yang mereka sukai, iaitu anak laki-laki. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita maklumi dalam sejarah orang-orang Arab sebelum Islam, terdapat beberapa puak Arab ataupun tradisi sebahagian daripada kepercayaan mereka, anak perempuan bawa nasib malang. Maaf cakaplah kalau bahasa kasar sikit, bawa sway. Itu bagi mereka. Jadi, itulah yang ada mereka lakukan ataupun adakan amalan tradisi. Anak perempuan lahir saja, bila dilihat anak itu anak perempuan, terus mereka kebumikan, terus mereka bunuh. Itulah yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Dan apabila anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup ditanya ini, bersebab berpunca dosa apakah mereka ini qutilat, dibunuh. Jadi bagi mereka, anak perempuan bawa sway, bawa nasib malang, bawa malapetaka. Maaf cakaplah kalau bahasa yang lebih kasar lagi, bahasa iaitu dalam bahasa Melayu kita lah, iaitu bawa sial. Maaf cakap. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itulah yang mereka ma yashtahun. Yang mereka suka adalah anak laki-laki. Nah, kita dah maklum, tradisi orang-orang Arab sebelum Islam, seseorang itu akan dianggap sebagai orang yang terpandang dalam masyarakat, seorang yang dihormati di kalangan kaum, bila mana mereka ini mempunyai salah satu di antara 3 kelebihan. Kelebihan pertama, mereka ini kaya, banyak harta. Kelebihan yang kedua, mereka pandai bersyair. Dan sebab yang ketiga adalah, seseorang itu dipandang mulia di sisi masyarakat Arab adalah apabila mereka mempunyai ramai anak laki-laki. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itu yang Allah tegaskan. Kamu menetapkan Allah ini punya anak-anak perempuan. Siapa yang dimaksudkan anak-anak perempuan ini? Para malaikat. Walahum ma yashtahun, sedangkan mereka mahu apa yang mereka hendak, iaitu mereka hendak anak lelaki. So Allah menyindirlah sekaligus. Jadi kembali kepada persoalan tadi, iaitu siapakah yang dimaksudkan oleh Allah pada ayat yang keempat, yang mana Al-Quran ini beri peringatan kepada mereka, orang-orang yang mengatakan bahawa Allah ini punya anak. Pertamanya kepada orang-orang musyrikin.
Yang kedua, kepada orang-orang ahli kitab. Sama ada orang-orang ahli kitab ini orang-orang Yahudi maupun orang-orang Nasrani. Kita tukil firman Allah Subhanahu wa taala dari surah At-Taubah ayat 30. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Berkatalah orang-orang Yahudi, Uzair itu adalah anak Allah. Uzair ini kalau ikut tafsiran daripada Ibnu Abbas yang mendapat sumber awalnya daripada orang-orang Yahudi sendiri, Uzair ini adalah seorang lelaki yang soleh pada awalnya di sisi Islam. Maka Uzair ini dalam apa yang diwartakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jamaah boleh merujuknya, iaitu kisah sedikit tentang Uzair ini di surah Al-Baqarah ayat 259. Jamaah bila ada kelapangan bolehlah merujuk kisah Uzair ini, iaitu di surah Al-Baqarah ayat 259. Jadi Uzair ini yang ringkasan sejarahnya, ia pernah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 100 tahun. Ia dianggap sebagai anak Tuhan. Itulah yang Allah katakan, orang-orang Yahudi berkata Uzair ini adalah ibnullah, anak Allah. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Sementara orang-orang Nasrani pula mengatakan Al-Masih, iaitu Nabi Allah Isa alaihi salam. Ada tafsiran yang menyatakan kenapa Nabi Isa digelarkan sebagai Al-Masih. Al-Masih ni ada dua, sebagaimana yang kita maklumi. Al-Masih yang dimaksudkan adalah Nabi Allah Isa. Satu lagi Al-Masih adalah Dajjal. Jadi pada ayat ini, Al-Masih yang dipercayai oleh orang-orang Nasrani sebagai Ibnullah, anak Allah, adalah Nabi Allah Isa. Menurut tafsiran, Al-Masih dikatakan ataupun diberi gelaran Nabi Allah Isa sebagai Al-Masih ini adalah, perkataan Al-Masih ni maknanya orang yang menyentuh. Orang yang menyentuh, sentuh, touch. Di mana cara perubatan antara mukjizat yang Allah berikan dan keizinan yang Allah tumpahkan kepada Nabi Allah Isa adalah kemampuannya mukjizat Allah ini untuk menyembuhkan orang sakit yang mana ilmu perubatan pada ketika itu tidak dapat melakukannya. Dan ia lakukan hanya dengan cara menyentuh. Orang buta yang dilahirkan buta sejak daripada bayi lagi, iaitu dilahirkan buta lah, maka ia mampu, Nabi Allah Isa ini mampu mencelikkan orang buta itu dengan cara apa? Menyentuh matanya. Orang yang sakit sopak, cara dengan menyentuh bahagian yang sakit itu. Jadi sebab itu orang yang menyentuh ini digelarkan sebagai Al-Masih. Jadi mereka mengaku bahawa, iaitu orang-orang Nasrani pula mengatakan Al-Masih ini, Nabi Allah Isa ini anak Allah. Allah tegaskan, zalika qauluhum bi afwahihim. Yang demikian itu, perkataan mereka yang mereka keluarkan itu, iaitu dengan mulut mereka sendiri. Maknanya tak ada sebarang bukti. Apakah bukti yang menunjukkan Uzair ini anak Allah? Sebagaimana dakwaan orang-orang Yahudi. Apa bukti yang Nabi Allah Isa ini adalah anak Allah? Sebagaimana dakwaan orang-orang Nasrani. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Mereka ini menyamai perkataan orang-orang kafir dahulu. Orang-orang ahli kitab ini menyamai kata-kata orang-orang kafir dahulu. Termasuklah orang-orang kafir dahulu adalah orang-orang musyrikin yang menyatakan malaikat-malaikat ini adalah anak-anak perempuan Tuhan. Qatalahumullah.
Semoga Allah membinasakan mereka. Ini bukan doa. Ini sebaliknya laknat. Kutukan daripada Allah. Iaitu, binasalah mereka. Anna yu'fakun. Bagaimanakah mereka boleh berpaling dari kebenaran? Orang-orang musyrikin memang bukan daripada kalangan orang-orang ahli kitab. Maksudnya mereka tak ada sumber. Mereka berkhayal saja. Daripada satu generasi ke satu generasi turun-temurun. Tapi orang-orang ahli kitab kan ada. Yahudi maupun Nasrani. Ada di samping mereka kitab-kitab Taurat, kitab Injil. Yang boleh mereka rujuk. Asalnya lah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Terdapat protes orang-orang Yahudi dan Nasrani berhubung dengan ayat 30 surah At-Taubah ini. Mereka mengatakan bahawa mereka tidak mendakwa Uzair ini anak Tuhan. Tuhan memang tak punya anak. Mereka tak pernah mendakwa yang Nabi Allah Isa ini anak Tuhan. Tuhan tak punya anak sebagaimana orang-orang Nasrani katakan. Mereka protes. Sebaliknya, kekata yang difirmankan Allah dalam surah At-Taubah ayat 30 ini, di sisi orang-orang Yahudi, Uzair ini anak lelaki Allah, Isa ini anak lelaki Allah oleh orang-orang Nasrani. Anak lelaki yang dimaksudkan, ini protes mereka, adalah wakil-wakil Allah. Wakil-wakil Tuhan yang Allah utuskan kepada mereka. Wakil-wakil. Jadi, wakil-wakil ini menyamai konsep seorang Nabi. Menyamai konsep seorang Rasul. Itu yang dakwaan ataupun protes yang mereka katakan berhubung dengan surah At-Taubah ayat 30 ini. Di mana ada beberapa di antara mereka bila mana Ibnu Abbas bertanyakan, ingin mendapat huraian tentang firman Allah ayat 30 surah At-Taubah ini, bertanyakan kepada pendeta-pendeta Yahudi. Mereka mengatakan, tidak, kami tak mengatakan Uzair ini anak Tuhan. Uzair wakil Tuhan. Ialah menyamailah macam kita katakan. Konsep seorang Nabi, seorang Rasul. Insan-insan pilihan Allah. Menyampaikan firman-firman Allah. Selamatlah, sejahteralah, okeylah kan. Tapi masalahnya adalah, mereka ini yang mengatakan Uzair maupun Nabi Allah Isa adalah wakil-wakil Tuhan, mereka malah mendewa-dewakannya lebih daripada seorang Nabi dan Rasul. Itulah pemisungannya. Yang mana mendewa-dewakan ini kemudian turun. Bila mana Uzair dah tak ada, turun kepada alim ulama di kalangan orang-orang Yahudi. Isa ini bila dah tak ada, sebab mereka percaya Isa ni disalib kan. Di sisi kita tidak. Isa ini diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akan diturunkan kembali. Namun bagi mereka, bila mana Isa ini telah dibunuh, maka kepandaian ataupun wakil itu turun kepada para pendeta dan pemimpin-pemimpin agama Nasrani pula. Itulah yang adanya sebahagian daripada ajaran-ajaran mereka, certain ataupun sebahagian dosa yang dilakukan oleh mereka ini. Mereka tak dapat memohon pengampunan kecuali mereka diampunkan terlebih dahulu oleh siapa? Oleh pemimpin-pemimpin agama mereka. Mereka datang ke sebuah bilik, berjumpa, walaupun secara adanya hijab dan sebagainya, berjumpa dengan
pemimpin-pemimpin agama ataupun pendeta-pendeta mereka ataupun rahib-rahib mereka, Tok Imam, umpamalah kalau istilah orang kita ni kan macam imam lah kan, Pak Imam, tolong doakanlah saya, mohonkanlah pengampunan daripada Tuhan, saya dah buat dosa ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah yang tak kenanya. Inilah tak kenanya, walaupun mereka protes. Sedangkan kita, di sisi agama Islam kita ini, setiap orang yang melakukan kesalahan, mohonlah taubat kepada Allah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Maknanya orang A kalau telah minum arak, dialah sendiri bertaubat kepada Allah, mohon pengampunan Allah. 3 orang sahabat yang tak ikut serta dalam perang Tabuk, Ka'ab bin Malik, salah seorang di antara mereka, yang dipulaukan oleh masyarakat Islam kerana itulah merupakan arahan yang Nabi SAW sampaikan. Maka orang-orang ini, Ka'ab bin Malik ini rasa terpinggir dan memohon taubat daripada Allah atas kesalahan mereka. Allah tidak terus menerima taubat mereka. Allah tunda, Allah tangguhkan penerimaan taubat mereka selama jangka masa yang panjang. Sebahagian riwayat menyebutkan hampir 40 hari. Mereka ini hari-hari mohon taubat daripada Allah. Ka'ab bin Malik ini sendiri dalam sejarahnya selalu menghadiri solat berjamaah dengan Rasulullah, walaupun orang di kiri dan kanannya, di kelilingnya malah bolayan dengannya, tak melayaninya sebab ia dipulaukan. Akhirnya kita lihat Ka'ab bin Malik tidak minta daripada Rasulullah untuk doakan. Ia sendiri berdoa, ia sendiri mohon pengampunan. So inilah jamaah yang dirahmati Allah dasarnya. Jadi dalam Islam, bila mana kita dah tersilap, maka kita ini perlulah memohon pengampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam pada itu Al-Quran menegaskan orang-orang yang menyangka Tuhan ini punya anak, bahkan bukan menyangka, bahkan mengimani, malah percaya, Allah menegaskan di surah Al-Isra ayat 111 sebagai contoh. Wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidh walada. Dan katakanlah segala puji tertentu bagi Allah yang tiada mempunyai anak, walam yakul lahu syarikum fil mulk, dan tiada baginya sekutu dalam urusan kerajaannya, walam yakul lahu waliyum minaz-zul, dan tiada baginya, iaitu bagi Allah, sebarang penolong disebabkan sesuatu kelemahannya. Allah tak mampu buat ni, Allah perlukan pertolongan. Tidak. Allah tidak mampu buat ini, lalu Allah minta ataupun arahkan malaikat buat. Tidak. Allah berkuasa kalau nak kun fayakun. Katakan, semuanya jadi. Ini kemampuan Allah. Jadi, tiadalah baginya penolong disebabkan sesuatu kelemahannya, dan wakabbirhu takbira, dan hendaklah engkau wahai Muhammad membesarkan serta memuliakannya dengan bersungguh-sungguh. Ini ayat 111 surah Al-Isra. Di surah Az-Zumar ayat 40, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman menegaskan juga, Lau aradallahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha.
kalaulah Allah hendak mempunyai anak, niscaya tentulah ia, yakni Allah, boleh memilih mana-mana orang, mana-mana makhluk yang dikehendaki olehnya. Tak perlu ditentukan Uzair, tak perlu ditentukan Isa. Kalau Allah tidak, itu yang Allah tegaskan. Apa saja makhluk ciptaan Allah, kalau Allah tidak mengambilnya sebagai anak, ya, Subhanah, Maha suci Allah daripada yang demikian. Huwallahul wahidul qahhar. Sebaliknya, dialah Allah, Tuhan yang Maha Esa, Al-Wahid Al-Qahhar, lagi Maha mengatasi kekuasaannya, mengatasi segala-galanya. So, jamaah yang dirahmati Allah, jamaah boleh merujuk surah Az-Zumar ayat keempat. Inilah antara lain yang kita lihat di ayat 4 dan ayat 5, namun kita belum memperkatakan ayat kelima lagi. Allah menafikan, bahkan Allah menafikan secara tegas orang-orang yang menjadikan Allah ini ataupun percaya Allah ini Tuhan yang memiliki anak. Bagi orang-orang musyrikin Quraisy, Allah memiliki anak perempuan, iaitu para malaikat, dan di sisi orang-orang Yahudi, Allah memiliki ataupun mempunyai anak lelaki bernama Uzair, dan di sisi orang-orang Nasrani, Allah mempunyai anak lelaki yang bernama Isa bin Maryam. Inilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. InsyaAllah akan kita sambung bahagian yang kedua, dua ayat ini, iaitu ayat 4 dan ayat 5 dalam siaran yang akan datang, dengan lebih kita ini menjurus ke ayat yang kelima pula nanti, insyaAllah. Terima kasih di atas kesudian para jamaah sekalian. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.